Saimo. Cemaru koi. Di mana? Ke. Oleh. Hile ule ye. Ei, bang roko. Tigro ku dihet. Leo. Oi, make ke to, oi. Aku lesu kita ke tebo ge. Ai. Cuar me penil lesu manuk sota, kre. Ngeri manuk ye. Kaul manuk de. Kalman kalau ni, aku dulu jauh antara bingkar lekrai ni. Pop manuk beli baru ni mehender sepet. Aku rumsi. Kui lah kui lew. Seni warna manuk kui. Asli ye. Seni tu ni warna manuk dahui. Nai tu ni antara beli nak. Pengaruh dia warna ni. Aih cai mesi bot din kau lelu. Nai di situ warna so lelu. Dia pun warna ni. Beli ni cai ni manuk dahui lew. Mahil tae mahil. Beliau ni nerasa pep manu hoi. Besar kan eh. Warat tu si. Woi. Nala. Wih. Isi mahil kan manu hoi. Dia tak kevarnan. Tiba enak murun manu hoi. Pasar kan manu hoi. Pasar kan warat lu. Misi lilo. Misi. Balai kai wih. Eh. Eh beli manu hoi. Kulai murai. Acap, eh, manuk but, eh, kawe. Apa sah kata nak harga klien manuk itu? Eh, kawe, eh, harga tiba ya, kawe. Satu story, murah nak juga. Cuma tahu dah, kawe, eh. Asa manuk bambu dia pikir klien itu tak? Cau terpikir 100 kei. Oleh kawe, mau tipu sama katul, mau tipu klien kakakku. Arti apa manuk kanji gitu tak nak kule bukti kekar komen manuk kina ngacin tadi manuk aku itu le jeleu persis kita ngoi mungkin ca carunan dan nginir manuk sri tapi tu emak kanji nih ho dekra yang mau farak gitu le ye hey ros kata persis kita ngoi si asa dong data eh mau tak dong aku kakuku. Aku beli ni lah aku. Cait manuk itu leh dah aku beli lipat kat bes. 250. Dah macam beli lah kekat je. Kau mengel lang kerain tu entah. Beli kerain. Cak tu istri. Eh? Cik bisa ngomongin ke? Tuan man ni tak. Mana kata telefon kerain lah tu. Oh. Eh? Enggak. Cak saya. Temu yang saya entah. Eh santai kata tong ke tidak eh. Tuh emang gak buat lirong ke tidak. Kata tong ke tidak eh. Eh ini baru ku lagi. Daripada eh. Oke eh. Terus ku gini. Balak kurung ku eh. Eh ya weh. Mikul lah kurung ku naku eh. Santai kata. Eh terus ku gini. Tungan nih. Mang ke kuntar lu ketung eh. Santai. Eh kau. Dar eh manuk tiba eh. Oke. Yang on di bila ke mana pun dik Thank you.
telepon Yahudi. Eh. Nah, is kita kabar di situ sutain kabar lih kak. Wey, kirim kabar krain ke kowe. Tu dia telefon laku tu dia. Apa li tiri? Rei kuli. Ni ati ti. Mai mai baru ke mai mano? Oh, mak. Oh, sayang kowe. Santai ke tadi bawa nak pikir itu li. Eh, mai yo. Ha ha ha. Oh, yang enggak yang enggak. Okey, okey. Eh, enggak yang gitu kaki. Eh. Ha ha. Ni ayo le mekta. Bau telefon uga. Ai, hiyo ye. Ai, ha we, nice eh. Nice we. Lakho le me. Ai we. Mai ge. Tu manu kota. Ai. Semi kau manuk cuy, oi, sama kita cuma warna manuk tak, cuma manuk cuy, eh, lo, eh kau, ganggara, eh, cara polip terak kulim pernah aku be, ini ribis manuk cuy, memang sama sekali manuk cuy, oi, sama misi, kali rusak mata mau gini, sama kata cuma manuk kenjirau itu leh manukku, oi, sihat manukku, sihat. Eh, ngi. Cek emisi hu. Oh, gitu li, rakui. Heu. Kawe, ni kelebi bali tumbuh tapi sih enggak. Oh, eh, ngali. Eh, kudih mau kelas bosan pergi. Eh, woi. Eh, baru sih enggak, wui, eh. Pasti ya, on me bang, eh. Tare, ntar ya, leh. Terus ke, eh. Luar biasa, kerang, eh. Terus ke. Ini apa kulit merolontai, eh. Cocok ke partner raku, kerang, eh. Eh. Semua ketarik, leh. Eh, ngi. Kontak-kontak, eh. Dari yaftong, eh. Eh, poli bakal vinna ni ayo lentung ta. Yo! Wey, Leo! Apa eh? Eh, megang wey beli barang perai tau. Oke, ka. Poli hari tu lem. Teri desut. Poli atau kulen? Cucuk kita manusia sut nengok uang ansi tipu lai. Poli ya, siap bakal winna poli. Ini ya tak mana kubuka. Mas benar manusu. Alei, vaksin kulit sama. Manuk aku. Alei, sim tu suka mi manuk dah. Kulit. Alei. Sintus. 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 Hei Sintus. Eh, tak tahu ngaji tipu kita aku ye. Sintus. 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 Ai.
Kata koi, bukit aku di situ koi. Eh. Oleh, mana aku lagu kulele hiu lah. Oleh, mana aku? Manuk lele yo. Oleh, benar. Pas oleh, cium. Pong bu nak koi. Ai, aman oge. Oleh, ni arak manuk ba bu ge. Weh, ni ai ngol bu manuk ta. Ai, pada di situ so, ta morak ni. Mikol lele karak manuk bu kon morak le tutu. Ai, eh.